ingat hadis Nabi dia kata Dajjal akan datang bawa fitnah kepada kamu seumpama segunung roti agak-agak hakikat ke majas tu gunung roti ni di India dengan Pakistan boleh lah dia buat contoh kalau kita kata ambil, ambil hakikat mari Malaysia ni tak berapa nak berkenan dah bak-bak roti ni makan tapi bukan gaya dia dia akan bawa fitnah seumpama segunung roti Roti ni, ni sebab bila Nabi sebut roti ni makanan utama makanan utama bagi orang Arab punca rezeki. Anda terfikir tak satu benda yang berlawanan daripada maksud sebenar ni. Dia akan datang bawa fitnah segunung roti. Fitnah ni ada setengah ulama kata ni pandangan ulama boleh jadi betul boleh jadi salah tapi dia membuat pandangan ialah bentuk ilmu yang dia serapkan kepada kita sekarang. Maksudnya mereka mendiakan satu manhaj, satu metod ilmu benda ni yang kita perlu belajar, benda ni tak payah belajar. Benda ni kita perlu tahu, benda ni tak payah tahu. Benda ni kena tahu, benda ni kena sembunyi. Dan kita belajar semua ilmu-ilmu tadi di sekolah menengah, sekolah rendah, kolej, universiti. Bila fitnah ni bermula, bila keluar dah bilah-bilah perkataan daripada mulut ibu dan bapa kita. Abang belajar betul-betul. Kalau abang baca betul-betul dapat masuk universiti. Bila dapat universiti dapat kerja bagus-bagus, dapat gaji besar-besar, boleh beli macam-macam. Yang pantas agama ajak kita cari ilmu supaya kenal Allah. Boleh lawan fitnah dia. Tapi yang dah keluar mulu ibu bapa hari ni, belajar tinggi-tinggi, dapat gaji besar, dapat duit banyak, dapat beli macam-macam faham tak segunung roti hari ini ilmu yang kita ada untuk dijadikan bekalan sebagai mencari sumber kehidupan bukan lagi berteraskan kepada lillahi taala ilmu nak cari duit ilmu nak dapat gaji ilmu nak dapat kereta besar berlaku ke tak berlaku berlaku ni kata majas dan saya boleh menerima walaupun ni sekadar pendapat ada betulnya tapi kita duduk faham, duduk tunggu bila agak-agak segunung roti nak main ni, dah. siapa lah nak uli, siapa lah nak kamal semua ni negara ni segunung, negara ni segunung, negara ni segunung selagi kita duduk bermain dengan lafaz akikat nak lagi ke nak berhenti? nak lagi ke nak berhenti ni? Eh? nak lagi? alang-alang, tak? okey sekarang ni kita tengok konsep dajal tadi Pertama, kita perlu ingat, pernah dengar tak The Blue Beam Project? Oh, sudah lah Ustaz. Blue Beam apa pula ni? Nak kita tahu, skubidu vidu-vidu saja lah. Blue Beam Project ni projek raksasa. Hasil kerjasama NASA dengan Persyarikatan Bangsa-Bangsa Bersatu. Antara bawah Blue Beam Project ni, kalau dahulu ada Philadelphia Project, ada Montauk Project tahun 40-an dengan tentera-tentera dia. Tapi sekarang ni, di awal 90-an, antara dalam projek The Blue Beam ialah pembinaan Harp Antenna Transmitter. Tahu Harp? Pernah dengar Harp? -A -A H-A-A-R-P High Frequency Active Auroral Research Program. Tempat dia di mana? Di Gekona, Alaska. Ada juga di Jikamarka, di Peru. Tapi yang paling besar, di Gekona, Alaska. Satu alat, harp ni, dia boleh buat macam-macam. Harp boleh buat gempa bumi. Harp boleh buat ribut taufan. Harp boleh buat kemarau. Harp boleh buat salji. Harp boleh buat jadi bumi gersang. Harp juga boleh buat tsunami. Faham? Maksudnya cuaca hari ini boleh dikawal oleh mereka. Dan kita faham dengan satu benda yang Nabi sebut tentang kehebatan Dajjal. Satu masa bumi ini akan jadi gersang. Dan dia akan menawarkan pertolongan kepada kita. Siapa yang bekerjasama dengan aku, mengaku aku jadi Tuhan, bumi kamu hak gersang, aku akan kembali subur, suburkan. Lawan aku tak mau percaya dekat aku, kekallah dalam keadaan ni dan Nabi sebut makanan utama bagi umat Islam hari tu cumalah zikir. Dia boleh buat tak? Kemarau, dia boleh buat gersang, dia mungkin boleh buat dengan benda ni. Dan dia boleh menyuburkan kembali buat hujan, buat apa pun dengan benda ni. Kalau kita tak tahu maksudnya kita terfitnah, kita menganggap bahawa kejadian-kejadian alam ni berlaku secara tabii Tobi'i sedangkan boleh dibuat dan boleh dirancang Bahkan yang lebih besar berada di kawasan merin di Switzerland LHC Large Hadron Collider Pernah dengar? Oh tak pernah juga Ustaz Han ni haduk korek bumi, teras bumi sekarang ni Large Hadron Collider ni, duduk di Switzerland tu Baik, antaranya dengan hub juga mereka boleh buat perisian tiga dimensi berpandukan sistem hologram. Tahu hologram? Hologram kita boleh pancak gambar nampak di kaki langit. Boleh ada gambar Nabi Isa, boleh buat gambar malaikat duk pegang dia turun. Dia boleh buat tu nanti. Dan untuk menyamarkan diri dia perlu buat benda tu dan dia perlu bersedia daripada sekarang. Hak betul-betul akan turun, tangan dia berpegang pada sayap malaikat, Nabi Isa. Dia ni manusia macam kita, dia nak buat macam tu kena buat gaya betul ke gaya tipu? Gaya tipu. Dan sekarang ni antara projek Bluebeam ialah sistem hologram tadi. Dia boleh pancak macam-macam lah. Gambar UFO nak serang bumi. Kita pun jadi takut gambar senjata tu senjata ni tengok filem war at the world uh, apa ni filem apa lagi independent day macam-macam lah kan jenis serangan-serangan alien dan makhluk asing ada ke alien ni agak-agak ada ke alien kita ni baru kenal alien zaman Nabi Adam dia tak kenal alien zaman Nabi Ibrahim tak ada alien zaman Nabi Muhammad meninggal nak kiamat alien pun baru tergerak hati nak turun ke bumi tanya nak kiamat ni lah masa elok-elok dulu tanah bumi subuh apa dia tak mau mai, eh. dekat nak kiamat dia berasa eh nak kiamat dah kot sebelum sempat kiamat mari kita turun ke bumi sebenarnya alien tu hakikat siapa? jin-jin yang merupakan diri mereka yang ada perjanjian dengan Dajjal ada perjanjian dengan Yahudi-Yahudi ni Jin kan boleh tukar rupa macam-macam. Setakat nak buat rupa alien tu sat je. Jadi kita jadi digembar-gemburkan. Hak filem paling awal 85 isi dulu. Dia nak mula kaitkan kita dengan dunia luar. Lepas tu macam-macam lah lah ni ni. Orang nak serang lah, alien nak serang lah, penduduk di luar bumi nak serang. Hakikatnya tak ada pun dia mempunyaikan lepas tu bila kita dalam ketakutan maka kita memerlukan seorang super superhero lah tak superhero dia orang Yahudi ni dia tak ada superhero sebab tu dia reka sendiri superhero dia kita ada Salahuddin Ayubi ada Tariq Ziyad ada macam-macam dia dah tak ada perang-perang kalah perang-perang kalah perang-perang mati dia buatlah Batman Iron Man Superman tu pun supaya yang tersilap spender duduk kat luar malu kau orang tak kita pun buat lah juga keluar men dah apa men macam-macam lah nak tiru ada men-men belakang tu ha, jadi itulah hakikatnya mereka tak ada tokoh mereka tak ada adiwira adiwira hanya dicipta dulu dia bukan buat kartun saja tapi bila dah terangsang orang jadi minat budaya fandom ni dia mula buat filem dalam bentuk orang dah Asak ah, keluar Superman, Asak keluar Iron Man Tapi ingat Sebenarnya ada makna semua man-man tu Makna tu akan berakhir Bila dia buat contoh Batman The Batman Return, ada tak-ada Superman, The Superman Return Agak-agak siapa anak return tu Siapa anak return tu ha, Anak return tu dia lah Kita tak ada, kita dulu ada return Return apa, return periksa Julai tak BM tak Dapat tujuh, tujuh, tujuh tak berhenti. Nak dapat enam bila lah duk return. SPM Julai. Baik, kembali. Hologram adalah salah satu. Satu lagi, mereka ada kuasa frekuensi. Dua muka teleport dia. Macam ni. Bila frekuensi dia tinggi, dia pakai tiga frekuensi. Satu dia panggil LF, low frequency. VLF, very low frequency. EFF, extremely low frequency dia ni frekuensi ni dia boleh tusuk masuk sampai dalam otak kita dan dia boleh kawal otak kita sampai menyebabkan seorang tu dimenerima bisikkan-bisikkan halus sampai ada perasaan percakapan seolah-olah hang bunuh dirilah lagi baik hang bunuh dirilah lagi bagus ataupun hampir bunuh dia tu hampir bunuh dia tu kita rasa macam eh tak mas, tak logik je ustaz benda-benda lagu ni boleh kawal kita ha tunggulah sebab bila dia nak buat hologram gambaran dah ada dalam bentuk visual tapi seolah-olah kita nak dengar biar benda tu seolah-olah bercakap dengan kita seolah-olah bila dia turun kita merasakan bahawa Tuhan sedang bercakap dengan kita transmisi tadi akan dihantar melalui ketiga-tiga frekuensi tadi Besar tak fitnah ni? Besar fitnah ni kalau main-main. Tapi bila kita duk cerita, kita duk kaji, orang kata apa? Tak. Oh, tak sup lah ustaz. Paranoid lah ustaz. Tak ada kerja lah ustaz. Baik baca Quran, baca hadis. Lepas tu malam ni, ni duk baca kitab Feng Sui ke? Berapa banyak ayat dah kita bagi? Berapa banyak hadis dah kita bagi? Paranoid kot mana lagi? Bukan kata hak kita, hak depo pun kita bagi ayat dengan nas, dengan fasa, dengan ayat yang lengkap. Dan kita dah buka pada awal lagi, Allah yang dah terobos lebih awal membongkar kesesatan dia. Sebab dia nak main dengan akidah dari sudut agama payah dalam ni. Nak suruh orang Islam tinggal semayang, siapa nak tinggal? Payah nak tinggal. Hak ikut cakap ni, tapi dia akan jadi tertinggal dengan perbuatan lagu tu. Jadi dia jadi ralik. Dah sekali ralik tak ralik, ramai dah kata tak semayang hari ni. Ramai dah tak semayang hari ni. Ramai dah tinggal solat, ramai dah tinggal puasa, ramai dah lari bayar zakat, ramai dah orang kaya tak ada niat nak pergi haji. Berlaku dah semua. Lepas tu kalau hak semayang pula dah mula hilang rasa khu khusyuk tak ada dah. Rasa takut keluar daripada semayang, rasa takut nak takut lagu mana datang selipak buruk balik selipat Datang dia selipar harga RM1.50 saja Dia balik selipar harga RM30 Padahal baru lepas semayang tadi pun Faham ke tak maksud saya tu? Aha. Maksudnya keluar daripada semayang Tak ada ta'zim, tak ada takhfid pada Allah Tak ada rasa takut, tak ada rasa keagung Fitnah ni kalau nak sebut memang boleh macam-macam dajah Tapi hakikatnya kita perlu berhati-hati dan bersedia macam mana nak buat Hanya perlu tepis Fitnah di, Fitnah dia Macam-macam fitnah Ni hak kita cerita hari ni Hak berjaya dah dibongkar oleh ulama-ulama Cendia kawan, cendia kawan Hak kita tak tahu lah dia diurancang hari-hari Siapa buka isu projek Bluebeam? Sergei Monas Seorang wartawan Kanada Dipublikkan pada tahun 1994 Dia dengan seorang lagi kawan dia Akhirnya dua-dua Lepas dia bocor rahsia ni Dia mati di Kanada Kawan dia mati di Island Disahkan kena sakit jantung Bila relate dengan catatan perubatan Tak ada pernah pun mereka berdua sebelum ni Ada hal-hal yang berkenaan dengan sakit jantung Tapi bila doktor buat keluar rizat Sakit jantung Dua-dua pula tu kena sakit jantung Maksudnya Mati atau dimatikan Dimatikan lah bila rahsia mereka bocor tapi nasib baik eh, dah pecah dah sebahagian tu hak pecah tu kita tolong sebab walaupun kita sendiri masih dalam pengkajian masih dalam analisis benda ni boleh dibuat benda ni boleh mungkin berlaku kita nak letak atas atas kita kata ketepatan 100% tu tak tapi bila kita sebut ni dia ada satu daya dipanggil berhati-hati sebab bila dia main daripada Yahudi, bila dia main daripada Kristian, sampai bila pun kena beringat. Ingat Allah sebut dalam surah Al-Ma'idah. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّنَّا سِعَدَوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودُ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا Tak ada dah makhluk manusia yang paling kuat memusuhi orang Islam, orang beriman, Yahudi dan orang-orang musyrik. Sebab tu kita musuh Yahudi hari ni walaupun kita tak nafi ada Yahudi yang baik. Tapi yang paling kuat lawan Islam iaitu Yahudi dan orang-orang musyrikin. Pasal apa? Pasal apa Allah marah sangat? Kan kita minta daripada Allah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdu. Satu kumpulan yang Allah murka dan marah siapa? Siapa orang yang Allah murka dan marah? Yahudi. Walal orang yang Allah sesat siapa? Nasrani. Pasal apa Allah murka pada Yahudi? Beza dia terbalik saja. Yahudi dia ada ilmu, dia ada pengetahuan tapi dia tak mau ber beramal. Orang Kristian dia tak ada ilmu, dia tak ada pengetahuan tapi suka buat suka buat amal. Atu yang jadi banyak bidah ah tu. Beramal suka tapi ilmu tak ada. Sebab tu dia jadi sesat. Sebab tak ada ilmu, suka buat amal, dia boleh jadi sesat. Hak boleh jadi Tuhan marah, ilmu ada tapi hang tak mau guna. Tapi orang yang siratul ladzi na an'am dia ada dua-dua. Dia ada ilmu, dia beramal. Itulah sifat orang Islam yang beriman. Kita ada ilmu, kita buat amal. Dan bila Allah marah kepada grup ni, tu sifat khusus Allah tunjuk. Kalau hari ni kita Islam pun mengaku beriman, ada ilmu tak beramal sama ke tak sama? Sama, sama aja. Kan hari ni tak ada ilmu tapi nak buat ibadat macam-macam sama aja. Sama aja. Cuma jangan jadi macam salah satu dari keduanya. Sebab pakej Islam ilmu amal, ilmu amal. Huruf yang sama cuma dibalikkan. Ada ain, ada mim, ada lam. Ilmu pun ain, li, ain lam mim, amal ain mim lam. Terbalik gitu ya. Oh, saya pun penat dah ni. Nasi tak makan lagi ni. Tadi makan roti, stesen minyak saja sebiji. <laughs> Sebab perut kosong takut muntah.